Baiklah, kembali lagi bersama dalam rancangan Rampai Pagi bersama dengan Fakhrul Razi dan saya Nur Nadira sendiri, dan Ya, kita akan mengikuti satu segmen yang dinanti-nantikan ramai. iaitu tamu Segmen bahasa. Tamu Bahasa. Jadi kita akan bersama dengan narasumber kita Yang Mulia Tuan Raiham bin Muhammad Saleh, merupakan seorang pegawai bahasa, dan kita percaya beliau sudah pun berada di hujung talian. Apa kata kita sapa beliau terlebih dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini? Sehat Tuan? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah, Apa khabar? itulah yang kita harapkan ya. Jadi bagi topik kita pada pagi ini, ejaan Jawi yang disempurnakan. Mungkin masih kali ni ada segelintir di luar sana yang belum tahu apa Jawi ini sebenarnya. Satu Jawi tu, tetapi kenapa harus disempurnakan kenapa harus lagi? disempurnakan? Adakah selama ni Jawi Ketania tu mungkin indah Kurang sempurna ataupun apa? Jadi kita serahkan ya pada Tuan serahkan. Raiham untuk mengongsikan jawapan mengenai dengan tajuk kita pada hari ini. Ya, Silakan. silakan. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi kepada pendengar dan juga dua penyampai. Nyampai dah. Ya. Untuk penjelasan ini Fakhrul alif zai ya. Dan ini Nadira Nun Bat Ya Roha. Baiklah Tuan, silakan. Silakan. Itu bahasa Arab. Itu bahasa Arabnya. Kita menggunakan bahasa Arab. Okay. Tapi kalau macam bahasa Melayu itu adalah sistem-sistemnya tu. Jadi mengenai ejaan Jawi yang disempurnakan ni bukanlah bermaksud daripada anda sempurna kepada sempurna. Ya, memang saya sempurna tapi dulu. Tapi untuk pada masa ni memerlukan evolusi lah untuk dia terus berkembang. Sama juga dengan tulisan Rumi misalnya, akan terus berkembang. Jadi apalagi tulisan Jawi yang kadang-kadang ramai yang perasan. Jadi seperti yang tadi semua maklumi, tulisan Jawi ini adalah tulisan orang-orang Melayu yang menggunakan huruf-huruf Arab. Cuma huruf-huruf Arab yang ada bagi contohlah di dalam Al-Quran, paling mudah dalam Al-Quran, ada beberapa huruf yang sebagai contohnya di dalam sebutan Melayu tapi di dalam huruf Arab tu tidak ada. Sebagai contoh huruf ca, nya, ga, pada va yang terbaru lah. Jadi perlu ditambahilah untuk ketani di alam Melayu. Jadi itu bukan bermaksud anda sempurna tapi disempurnakan, tapi itu dulu punya penyempurnaan yang dulu, bukan yang masa dia. Okey. Kemudian bersama dengan atau kedatangan agama Islam, orang Arab yang bawa. Tapi itu tu yang dulunya tu belum ada huruf-huruf yang sesuai dengan yang disesuaikan dengan sebutan orang Melayu. Betul. Sebab masa tu orang Arab dia mungkin menulis masih dengan menggunakan tulisan Arab lah. Tapi bila sudah orang Melayu ramai sudah yang bijak pandai, sebagai contoh di kalangan ulama, ia akan mengarang dengan menggunakan huruf-huruf, dia akan mengarang kitab-kitab Melayu. Itu di sana perlunya disempurnakan. Sebagai contohnya daripada sebutan Melayu tu nadalah pada huruf Arab yang macam ca, nya, ga, pa, patah. Itulah. Kemudian setelah itu di alam Melayu ini ada juga manuskrip Melayu yang tertua yang dijumpai pada tahun 1590 Masihi. Manuskrip lama ni. Jadi manuskrip lama ni seperti yang saya katakan tadi memang dikarang oleh orang-orang bijak pandai di kalangan orang agama. Lepas tu ini pun yang dijumpai ini kitab Aqaidun Nasafi. Dari kitab Arab tu sebenarnya. Jadi diterjemah pada bahasa Melayu. Kemudian pada masa ini terdapat ada lebih kurang 7,000 manuskrip
Tapi bukan di alam lahir, di barat. 7,000 tu ada di barat pulang. Tadi dah ada menyimpan. Itulah orang barat, dia orang adalah dengan kajian-kajiannya macam tu. Jadi ini tadi perlu kenal ni orang yang mula-mula ni yang mengkaji ejaan Jawi ni secara mendalam. Biasanya tadi akan manggilnya dengan nama Zakba, Pendeta Zakba. Okay? Pendeta Zakba ni ia antara orang yang mula-mula sekali mengkaji ejaan Jawi. Berkaji dah, bukan menulis. Berkaji. Menulis memang ulama-ulama dulu tu. Beliau Pendeta Zakba yang mengkaji. Jadi sebenarnya selain beliau ada pula lagi yang menyusun sistem ejaan Jawi, tapi kurang terkenal lah barangkali, seperti Datuk Haji Muhammad Said bin Haji Sulaiman di Johor. Manakala beliau bertugas di Johor, jadi mungkin tersebar di sana sajalah kali dibanding dengan Pendeta Zakba ni, sebab Pendeta Zakba ni bukan saja tulisan Jawi, mana saja mengenai bahasa Melayu dikajinya tu. Okay. Kalau akan melihat hasil tulisan beliau ni pelita bahasa. Dalam bukunya pelita bahasa. Ada tu disebut tulisan Jawi. Kemudian jadi selain daripada dua orang Melayu ni, kebanyakan pengkaji yang lain tulisan Jawi ni orang Barat lah. Orang Barat yang buat kajian seperti William Buxton, Sheila Baird, Winston, Wilkinson dan lain-lain. Orang Barat ni memanglah tujuannya mengkaji tulisan Jawi ni ada tujuan, bukan saya. Salah satu tujuannya salah satulah yang baik terkajut je, menterjemah Bible. Menterjemah Bible ke dalam bahasa Melayu menggunakan tulisan Jawi. Jadi adalah kisah-kisah Nabi apa macam itulah. Itulah antara pengenalan lah di pagi ini. Jadi itu adalah antara pengenalan tentang tulisan Jawi. Dan kita ni pun ingin juga mengetahui tentang mungkin tadi Tuan ada memperkatakan satu kata kuncinya ialah evolusi tulisan Jawi itu. Betul. Macam mana huruf nya menjadi huruf nya, macam mana huruf ca tiba-tiba wujud, macam mana, dan baru-baru ini kalau ikut saya hanya dalam baru barangkali 10-20 tahun huruf va telah muncul. Kalau dulu huruf B, ba. Kalau untuk televisyen, seperti yang kita ni selalu dengarkan, kalau ejaan televisyen biasanya dengan mereka menggunakan huruf B, ba. Tetapi sekarang ni huruf waw bertitik kata orang. Va. Jadi bagaimana evolusi ini? Macam mana boleh terjadi adanya huruf nya, huruf ca, huruf ga dan va tu? Macam mana, Tuan? Silakan. Okey, terima kasih. Seperti yang saya katakan tadi, memanglah huruf-huruf yang ada pada huruf Arab dia cukup untuk sebutan-sebutan kita di Melayu ini. Jadi memerlukan tambahan-tambahan. Ada satu sumber yang dijumpai di selatan Thailand yang mengatakan salah seorang orang yang mula-mula sekali mengarang kitab menggunakan tulisan Jawi ini, Syekh Daud bin Abdullah Al-Qatani, orang Patani. Jadi di sana beliau pun melihat ada kekurangan lah untuk sebutan Melayu, untuk Al-Quran ataupun bahasa Arab tidak jadi masalah, tapi untuk bahasa Melayu ni lah macam mana. Jadi dibuatlah pengkajian, misalnya dicari sebagai contoh di negara Turki ke Parsi, dicari di sana sekiranya ada, jadi diserapkan ke dalam tulisan Jawi. Itulah salah satunya.
Kemudian huruf va tu sebagai ganti kepada kebanyakan yang kata serapan daripada bahasa Inggeris misalnya ke bahasa Melayu sebagai contoh television. Kalau dulu pakai huruf ba tu. Anda lawa tu kalau misalnya video pakai ba tu, video bunyinya. Jadi dibentuklah salah satu huruf iaitu huruf waw bertitik namanya va. Tu kira yang terbaru lah. Tapi dulu ada je menyebut video tu video orang-orang Ketani kan. Tapi mungkin secara penulisannya secara video. Jadi video. Sebab itulah ya dengan evolusi Jawi sekarang ini kalau dulunya kita memakai ba tapi macam mana tu? Tapi kita ni sebut video. Jadi indah selaras tu. Jadi atau mungkin pasal itu kali maaf Kak. Atau pasal itu kali pasal dulu kebanyakan sebelum adanya tulisan Rumi, Ketani banyak menggunakan tulisan Jawi kan tuan. Jadi mungkin saja kalau ingin mentranslate video jadi kerana ada huruf va ketika jadi video jadi sebutan Ketani pun video jadinya bukan video. Adakah itu sebenarnya? Mungkin Tuan dapat klaim menjelaskan bagaimana ni dengan keselarasan bunyian ni? Bagaimana Tuan? Keselarasan bunyi. Okey. Video dengan video tadi atau soalannya. Okey. Artinya macam tulisan Jawi itu mempengaruhi sebutan. Betul. Itulah maksudnya. Kalau kan dikatakan ia mempengaruhi mungkin juga dan lah kali ya pasal memang cara Ketani menyebut lah. Budaya Ketani lah tu. Pasal budaya Ketani. Sebab jangankan huruf va tu, huruf v itu tidak ada bunyinya di alam Melayu ni pada asalnya. Lurus je tu. Jadi bila diserapkan benda tu, mana ada zaman Datuk Nini ke tadi huruf v itu ada. Tadi sebut macam tu. Itulah salah satunya. Kalau huruf v itu mungkin semuanya hanya pinjaman belaka kan, Tuan? Huruf va itu memang untuk pinjaman saja. Huruf-huruf pinjaman. Memang untuk. Okey. Jadi keselarasan bunyi ini. Silakan. Boleh tambah? Boleh tambah? Boleh. Okey. Ini bersangkut paut dengan ejaan Jawi yang disempurnakan. Waktu salah satu contoh iaitu huruf va. Sebenarnya keselarasan bunyi sebagai contohlah di dalam ejaan Jawi yang dulu. Maksudnya dulu ni Zakba lah. Masa zaman Zakba tu sebagai contoh ija tolong. Ija tolong dulunya tawalam nga. Boleh sebutannya apa tu sebenarnya? Tawalam nga. Tolong katulang. Bawaulam. Jadi disempurnakan. Tawaulam. Tol. Tawalam nga. Tawalam nga tulang. Bukan. Wah, pandai. Jadi perlu diselaraskan benda ni. Okey. Jadi dengan cara penyelarasannya tadi tambahlah huruf waw sebagai tambahan. Jadi tawalam waw nga sematu. Itu yang dimaksud saya tadi sempurnakan. Tulung. Sebab tu je dengan burung kah, bawa orang saja tu dulu. Sekarang tadi sempurnakan jadi jadi mudah lah bawa orang burung sebab tu. Kalau kita burang tu orang silai si burung apa? Itu kalau tu masalahnya. Tapi mungkin dapat ditanyakan Johnny Tuan, bagaimana dengan kata dasar ejaan Jawi? Apa pendapat Tuan tentang hal tersebut? Silakan. Okey. Kata dasar ejaan Jawi ini sebenarnya dasar masih sama dari zaman Zakba dengan zaman yang disempurnakan ini masih sama, itu dengan mengambil kira kaedah suku kata. Suku kata ini selalu konsonan, vokal, konsonan. Kadang-kadang ada kalanya vokal, konsonan. Itu pasangannya lah. Jadi apabila suku kata tu salah satu suku kata, suku kata ni konsonan, vokal, konsonan lah sebagai contoh. Vokal jadi bunyi a. Bila ia bunyi a, diapit oleh dua konsonan. Bunyi a tu dia tadi memerlukan huruf alif.
Itu kata dasarnya tu. Hmm. Jadi formula ni kena ingatlah. Jadi apabila zaman Zakbah ni, bila ia bersangkut dengan kata terbitan, itu masalah. Sebab apa? Bila ia kata terbitan sebagai contoh jabatan lah, kata dasarnya memang jabat tu, jim alif bata, semua tu. Tapi waktu zaman Zakbah punya kaedah, ijaan jawiyah tu huruf alifnya tu berubah. Sepatutnya jim alif bata jadi jim ba alif tanun. Lari alifnya tu. Jadi disempurnakanlah. Sempurnakan dengan menambah huruf nun saja. Salah satu contoh lah. Jadi benda ni untuk memudahkan saja. Supaya jangan dasarnya tu berubah, tapi biarlah penambahan saja. Ya, dan juga jangan juga mendatangkan kekeliruan ya. Betul sekali. Jadi mungkin di dalam masa ni sangat mencemburui kita ni, Fakrul. Jadi mungkin Tuan boleh saja terus mengongsikan apa sebenarnya kesimpulan mengenai dengan sistem ejaan Jawi pada ketika ini. Silakan. Okey. Terima kasih. Jadi sebagai kesimpulan, sistem ejaan Jawi yang pada zaman Zakbah ni memanglah memerlukan pembaikan. Okey. Itu sebabnya ia dinamakan sebagai yang disempurnakan. Itu pada masa ini mungkin akan datang ada lagi yang lebih sempurna. Mungkin namanya ejaan Jawi yang lebih disempurnakan. Atau akan datang lagi sempurna lagi, ada lagi kau ujungnya mana saja lah akan datang. Mungkin bukan zaman kita ni lah. Jadi tujuannya penyempurnaan ini untuk memudahkan orang ramai. Sebab apa, kalau disusah-susahkan, bagi contohlah zaman dulu susah kan. Jadi ada teknologi bikin mudah, orang lebih tertarik dengan yang mudah. Sama juga dengan sistem ejaan Jawi. Bagi contoh je lah, ejaan Jawi ini dulunya cemani payah, tadi mudah-mudahkan supaya adalah yang tertarik. Jangan sampai warisan kita itu hilang. Ini sebahagian sajalah yang ditunjukkan sebagai contoh kata dasar penyelarasan bunyi apa itulah. Sebenarnya ada lagi mungkin, tapi ini masa cemburu ya. Dari cemburu masa. Jadi ikut tujuh cemburu. Mungkin akan datang lagi lah kali ya. Akan datang lah insyaAllah. InsyaAllah. Mungkin ada keselarasannya setelah ini. Ada yang segmen 2.0 macam tu kan. Ejaan Jawi 2.0. Ejaan Jawi 2.0. Baiklah. Jadi kita akan lagi undangan lah. InsyaAllah. Kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Raihan bin Muhammad Saleh. Beliau merupakan pegawai bahasa dan kita percaya sahaja telah pun ejaan Jawi telah pun sempurna sekarang ini dikongsikan tentang topik ini. Jadi kita akan berjumpa lagi insyaAllah di lain kesempatan, di lain waktu, tetapi di rancangan yang masih sama, iaitu rancangan Rampai Pagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.